Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Selepas PRK Dungingiri, adakah kita akan melihat kejatuhan kerajaan PAS Kelantan? Adakah rentetan domino akan berlaku selepas ini dan Kelantan akan tiba-tiba selepas lebih 30 tahun di perintah PAS akan tumbang keseluruhannya? Jangan diambil mudah kemenangan barisan nasional di Dewan Undangan Negeri, Negeri Kerana ia boleh menjadi satu domino yang boleh meruntuhkan semua kerajaan PAS di Kelantan. Salah seorang daripada pemimpin kerajaan perpaduan iaitu Muhammad Sabu yang juga Presiden Amanah mengatakan bahawa Kelantan kini sudah sedia untuk berubah Amanah mengucapkan tahniah kepada YB Muhammad Azmawi Fikri Abdul Ghani yang dipilih sebagai adun bagi N43 Negeri hari ini. Kata Presidennya Datu Sri Muhammad Sabu. Kemenangan ini adalah satu isyarat jelas bahawa rakyat Kelantan telah bersedia untuk membuat perubahan. Bagi mengangkat gabungan perpaduan mentadbir Kelantan dalam pentadbiran pilihan raya akan datang katanya lagi katanya dalam kenyataan menjelang pengisytiharan rasmi SPR kemenangan calon BN yang mewakili perpaduan di Nenggiri. Bagi Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan itu, kemenangan ini disumbangkan oleh kerja keras jentera gabungan perpaduan. Justru saya mengucapkan setinggi penghargaan kepada jentera amanah di semua peringkat di atas komitmen yang diberikan katanya. Saya menyeru Jentera Amanah untuk menumpukan segala kekuatan yang ada untuk memastikan kemenangan calon perpaduan dalam PRK Pilihan Raya Kecil DUN Mahkota kata beliau dalam satu kenyataan hari ini. Maklumat tidak rasmi menunjukkan BN menang dalam PRK Negeri dengan majoriti melebihi 3000 undi mengalahkan calon PAS. Saudara-saudara sekalian, apa pendapat anda pula Tentang uh, pendapat Ataupun luahan daripada Mat Sabu ini Iaitu sebenarnya Kelantan Kini sudah bersedia untuk berubah Persoalan paling besar Ialah sediakan rakyat Kelantan untuk mengubah Mengubah membuat revolusi Baru sehingga munculnya uh, Kerajaan Baru di Kelantan Atau setidak-tidaknya Kelantan mempunyai pembangkang yang lebih kuat dengan memilih lebih banyak calon kemenangan kepada parti lain selain daripada PAS. Sudah 30 tahun PAS memerintah di Kelantan tetapi apa yang anda dapat di sana kata netizen merujuk kepada rakyat Kelantan yang mengundi PAS menjadi kerajaan di Kelantan. Apakah perlu Kelantan berubah dan untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda Salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Ninggiri menjadikan minggu ini penuh berakah dan berita baik untuk rakyat Malaysia Kemenangan perpaduan melalui barisan nasional BN di Ninggiri Menjadikan minggu ini penuh dengan berakah dan berita baik untuk negara ini kata menteri komunikasi Fahmi Fadzil antaranya pengumuman bank negara Malaysia BNM bahawa keluaran negara kasar Malaysia KDNK meningkat 5.9% untuk suku kedua tahun ini melepasi jangkaan 5.8%. Ia adalah peningkatan sebanyak 1.7% berbanding 4.2% yang direkodkan untuk suku pertama pada tahun 2024 ini. Berita baik yang ketiga, kata Fahmi, adalah pengumuman kenaikan gaji untuk penjawat awam yang dibuat oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada 16 Ogos lepas. Anwar mengumumkan kenaikan gaji 15% kepada pegawai kumpulan pelaksana dan pengurusan dan profesional. Berita baik ketiga adalah Apabila Jabatan Statistik mengumumkan kadar inflasi yang rendah berbanding kenaikan inflasi seluruh dunia. Kerajaan Malaysia membawa 40 rakyat Palestin yang sakit dan memerlukan rawatan bersama keluarga mereka masing-masing ke Malaysia. Juga menjadi berita gembira untuk rakyat negara ini selepas mereka sejak sekian lama membaca kunut nazilah untuk menghancurkan musuh umat Islam yaitu Israel. Mangsa perang yang memerlukan rawatan ini dibawa dengan dua kapal terbang tentera Malaysia dari Mesir, negara yang bersempadan dengan Gaza yaitu Palestin. Kesemua mereka tiba dengan selamat kemarin di lapangan terbang Subang dan dibawa ke hospital di Malaysia untuk menerima rawatan oleh tentera Malaysia. Kini sah Awi adalah YB Baharu Nengkiri BN kembali bergaya PAS tersungkur teruk Dan Kelantan sedia untuk berubah Sekian untuk kali ini Kita jumpa lagi Tinggalkan komen anda Salam jadrat Terima kasih kerana bersama dengan saya Perikatan Nasional Kalah di Nenggiri Prestasi terburuk dalam PRK Wow apa sebabnya sampai ianya menjadi prestasi paling buruk dalam PRK? Ada yang kata sebab Hadi, ada yang kata kerana Muhyiddin dan ada yang ramai kata kerana Labai LV, Lebai LV ataupun Ustaz LV iaitu merujuk kepada Anwar Musa. Apa pula pendapat anda semua? Kekalahan PN di Nenggiri merupakan prestasi terburuk gabungan itu dalam pilihan raya kecil PRK sejak pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Sebelum ini, walaupun tewas dalam PRK seperti di Pulai dan Simpang Jeram, Perikatan Nasional berjaya meningkatkan atau mengekalkan peratusan undi mereka. Namun keadaan sebaliknya berlaku di Nenggiri seratus peratus tiada satu pun yang positif diperoleh oleh Perikatan Nasional PAS Bersatu kalau dulu walaupun kalah bilangan undi meningkat atau kalaupun kalah mereka hanya kalah kecil ada saja yang boleh dikata yaitu ada pertambahan bilangan PDM menang atau sebagainya kali ini semuanya serba tak kena Semuanya kala teruk belaka tersungkur dihumban masuk ke Gua musang. Berdasarkan keputusan rasmi semalam, peratusan peratusan undi PN di kerusi tersebut merosot daripada 53.3% tahun lalu kepada hanya tinggal 38.7%. Jumlah undi yang diterima juga menurun daripada 6,517 undi kepada 5,739 undi. Pengarah operasi pilihan raya PN untuk Nenggiri Anwar Musa mendakwa lebih daripada 2,000 penyokong PN tidak keluar mengundi kerana BN telah membeli undi. Namun demikian tidak mempunyai apa-apa bukti. Namun dia tidak dapat menjelaskan atau dia tidak menjelaskan kaitan antara kedua-dua dakwaan tersebut. Peningkatan kehadiran pengundi dan keputusan di pusat daerah mengundi PDM juga menunjukkan terdapat peralihan undi kepada Barisan Nasional. Berbanding pilihan raya negeri tahun lalu, PRK kali ini hanya terdapat penambahan 40 pengundi berdaftar. Namun, Kadar keluar mengundi kali ini jauh lebih tinggi iaitu 73.9% berbanding 61% tahun lalu. Peratusan undi BN juga meningkat kepada 61.3% berbanding 46.7%. Manakala jumlah undi yang diterima juga meningkat. 3,384 undi kepada 9,091 undi. Ini dapat dilihat berdasarkan keputusan di PDM, di mana BN menang 17 daripada 20 PDM berbanding hanya 7 PDM tahun lalu. Meskipun tewas di PDM Ladang CSEDC, Kesedar Limau Kesturi dan Pasir Tumbuh, Barisan Nasional berjaya mengurangkan majoriti PN daripada 3 angka di setiap PDM kepada tinggal 2 angka. Sebab sokongan beralih. Kemenangan BN di Negeri adalah kali pertama sejak PRU15 selepas kerusi itu bertukar tangan. Apa sebenarnya yang mendorong peralihan sokongan kepada BN masih belum jelas buat masa ini. Antara sebab yang disebut-sebut ialah Kemungkinan ada tindakan boykot daripada Bersatu Ninggiri secara rasmi ditandingi oleh Bersatu tetapi calon yang bertanding Muhammad Rizwadi Ismail adalah dari PAS dan diumumkan dua hari sebelum hari penamaan calon Manakala calon-calon yang dicadangkan oleh Bersatu telah pun diketepikan Namun antara perkembangan penting semasa tempoh berkempen ialah pemasangan mesin ATM pada 15 Ogos lalu di sebuah pasar mini di Kampung Jerek, Gua Musang yang memberi manfaat kepada kira-kira 30,000 penduduk. Sebelum ini penduduk di Nenggiri terpaksa berjalan sejauh 50 km ke bandar Gua Musang untuk mengeluarkan wang daripada ATM. Sementara itu, kerajaan pada Jumaat lalu mengumumkan skim kenaikan gaji untuk penjawat awam. Ini juga merupakan PRK kali pertama di mana DAP, musuh lama UMNO yang kini menjadi sekutu, tidak terlibat dalam kempen. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Tekan butang subscribe. Salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel ditulis oleh Norman Rezwan. BN hantar terus pas Perikatan Nasional terus ke dalam Gua Musang. Wow, macam main bola pula kan? Bila kalah masuk gua, bila kalah dia masuk gua kena troll. Ini kali ini bukan saja bola sepak, bahkan pilihan raya pun boleh dihantar masuk gua. Kali ini giliran Perikatan Nasional hantar pas Perikatan Nasional terus ke dalam Gua Musang dalam perjalanan ke Ninggiri sehari sebelum mengundi, saya hubungi pakar penganalisis dan strategi AMNO. Kata saya, nak belajar dengan AMNO bagaimana nak tackle pengundi muda. Dia ketawa sahaja dan memaklumkan kepada saya, BN lead empat mata iaitu sehari sebelum tarik mengundi. Kemenangan ini dianggap luar biasa kerana sebelum ini dalam siri PRK kesemua penyandang memenangi semula atau dalam maksud lain mempertahankan kerusi kali ini pas tewas dan kesemua dakwaan penganalisis politik tidak boleh digunapakai di Nenggiri termasuk saya sendiri ia benar-benar membuatkan kita hairan bagaimana undi Melayu berpihak kepada barisan nasional BN saya tidak menyebut PH kerana undi PH biasanya akan solid kepada kerajaan perpaduan. Ini kerana undi amno khasnya yang berlaku undi sabotaj dari ahli mereka sendiri. Jadi, semua andaian sebelum ini oleh penganalisis politik tersasar. Pertama, kawasan majoriti Melayu akan dikuasai PAS. Kedua, kawasan luar bandar akan dikuasai PAS. Ketiga, Negeri Kelantan totok pas Penyandang pasti menang Orang Melayu menolak Anwar dan Zahid diesel Melayu Topik kerajaan perpaduan Semua ini tidak berlaku di Nenggiri UMNO sudah bangkit Itu persoalan yang besar Kemenangan di Nenggiri mempunyai indikator yang sangat besar kepada UMNO sendiri Parti ini sudah bangkit dan mahu tidak mahu saya kena ucapkan tahniahlah kepada Dr Akmal kerana kejayaannya menarik anak-anak muda nenggiri menyokong kerajaan perpaduan. Hanya dalam tempoh setahun undi BN meningkat 3384 undi. Manakala PAS kehilangan hampir 700 undi. Maksudnya pengundi AMNO yang dulu mengundi PAS kerana termakan hasutan persepsi telah kembali ke pangkal jalan ada dua PDM satu hanya hanya seorang saja yang pilih surga dan satu lagi PDM hanya lima orang saja pilih surga yang lain semua neraka jika mengikut tafsiran orang pas saya bukan mahu mengambil kredit tetapi dalam hati kecil berkata formula yang pernah saya sebut 2023 Mesurat media dan rakan-rakan parti saya sewaktu piarin dahulu jangan fokus kepada ceramah-ceramah tetapi lebih kepada personal touch tapi ada suara sumbang menafikan malas nak gaduh dalam mesyuarat siapalah saya untuk parti mendengar pandangan saya tapi UMNO menggunakan formula ini semula menurut pakar strategi parti itu dua minggu sebelum pilihan raya ketika saya hadir mesyuarat di pejabat UMNO alasan saya ketika itu ialah Siri-siri siri, siri, siri ceramah-ceramah mega atau kelompok era sekarang ialah 80% dihadiri oleh orang luar atau ahli parti dan bukan pengundi kawasan. Pengundi atau orang kampung dah tak minat datang ceramah. Jika ada 30 orang hadir ceramah, kelompok hanya 6 hingga 7 orang pengundi kawasan yang lain, semua orang luar yang turun berkempen dan jika 500 hanya 100 pengundi sahaja. PAS sebenarnya tertipu di Nenggiri. PAS juga tertipu di Nenggiri. Kononnya yang hadir itu ramai, tanda sokongan. Tetapi rupanya penyokong atau ahli mereka dari luar. Ia tidak berkesan dan ceramah kelompok era sekarang adalah lebih style group study macam di IPT. Dalam skala yang kecil, 10 orang hadir, jumlah jauh lebih penting jika kesepuluh orang itu pengundi bukan pengampu politik. Ia lebih berkesan selain ziarah rumah ke rumah bercakap dari hati ke hati dengan pengundi. Yang lain banyak gunakan media sosial, cuma cara kita sekarang ini salah. Saya tidak boleh memperincikan strategi di sini tetapi apa yang saya katakan pendekatan itu salah. Proposal mengenainya hampir 90% siap hanya tunggu masa pimpinan sudi mendengarnya. Personal touch rumah ke rumah berborak di warung cara yang santai. Ziarah orang-orang sakit dan hadir ke majlis kenduri dan sebagainya, itu ramuan paling mujarab untuk kempen di luar bandar terutamanya. Bila pengundi dapat luahkan permasalahan setempat, mereka akan rasa lebih dihargai. Berbalik kepada kemenangan di Nenggiri, ada ramai yang kata antara faktor kekalahan di sana kerana lebay LV Ustaz LV yang baru sahaja menjadi mualaf pas hadir dengan jaket berbelas ribu dan topi harga lebih kurang tiga ribu masuk kempung orang gah dengan cara kayangannya barangkali penyumbang kara faktor kebencian orang Melayu pas jangan percaya mualaf mereka hanya menyertai pas kerana kecewa tidak menjadi menteri lagi Tiba-tiba mereka dahulu yang dikatakan curi duit rakyat Kelantan berpuluh juta diangkat menjadi pimpinan silap besar. Saya tidak pasti pengundi Nenggiri undi kerajaan perpaduan kerana mereka dapat melihat kebaikan dari segi ekonomi yang dilakukan kerajaan. Bercakap soal ekonomi dengan fakta dan data-datanya di infografik bukan mudah difahami. Saya rasa keberkesanan bila BN khasnya memilih untuk melakukan personal touch di sana. Tiada maki hamun dalam ceramah dan jika berceramah hanya dalam kelompok 10 orang sahaja. Menerangkan agenda kerajaan perpaduan secara dekat. Bagi saya, ini faktor utama kejayaan BN dan tahniah juga parti-parti komponen seperti PKR. Sewaktu di pejabat cabang PKR Gua Musang, pimpinan kecil yang hadir bertungkus lumus memastikan 2000 ahli di sana keluar mengundi akhir kata BNPH berjaya menghantar pas ke dalam gua musang bagi saya perlahan-lahan rakyat sudah mula nampak kejayaan kerajaan perpaduan malah fitnah kepada DAP bolehlah dianggap overkill untuk kempen pembangkang harap orang Melayu bukan buka mata Jangan terpedaya dengan penglipur lara lebay politik. Bercakap berdegah degang tapi ibarat NATO. No action, talk only. Saya ingin mengucapkan secara pribadi kepada Ashraf Wajdi yang saya anggap Nadi kejayaan BN di Negeri selain faktor calon yang sesuai di sana Sanggup berkampung demi memastikan Negeri berjaya di Tawan Itulah Tan Sri, punca Tan Sri lah punca Tan Sri pakai Elvila Pascala Natizen Perli Anwar Musa sekian untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel benarkah kekalahan PRK Dunenggiri kali ini yang paling teruk dalam sejarah PRK disebabkan oleh kelemahan Tan Sri Anwar Musa ada netizen yang menulis Itulah Tan Sri Punca Tan Sri pakai LV lah Paskalah Netizen memerli Dipetik daripada Harapan Daily Susulan keputusan pilihan raya kecil PRK semalam Yang berpihak Kepada kerajaan perpaduan Nampaknya Tan Sri Anwar Musa Kini menjadi sasaran usikan dan sindiran pengguna media sosial. Mereka mungkin membalas belum ini Anwar Musa di dalam hantaran-hantaran beliau dan dalam kenyataan-kenyataan beliau seperti sombong mengatakan wah Ambo dah terkenal masyur katanya dia masyur di Malaya kata beliau tetapi dia tidak sedar bahawa tindakannya itu kini mendapat perhatian semula oleh nat daripada netizen dan kini netizen pula memerli itulah Tan Sri Ponca dan Sri Pakai Elvila Paskala Natizen Perli Anwar Musa Anwar Musa boleh dikatakan watak utama yang memeriahkan kempen PRK kerana kontroversi jenama mewah yang digayakannya ketika bertemu penduduk kampung. Di Facebook, pengguna membanjiri akaun rasmi pemimpin PAS itu dengan mengaitkan kekalahan pembangkang disebabkan kesombongan Anwar Musa. Mereka antara lain mengatakan kerana Anwar Musa lah calon bersatu yang sanggup keluar daripada parti PAS kalah di Negeri. Ada juga yang kata itulah calon parti bersatu adalah calon terjun. am um, calon yang hanya bidan terjun yang mana sanggup meninggalkan parti PAS isi borang semata-mata mahu jadi calon beliau kini iaitu uh, Anwar Musa kini digelar sebagai Ustaz LV gara-gara kayanya ketika bertemu orang asli di Nenggiri baru-baru ini itulah Tan Sri Punca Tan Sri pakai Elvila, Paskala. Kalau Tan Sri pakai baju pagoda dengan seluar yengki dan berselipar Jepun, barulah nampak berjiwa rakyat, kata seorang netizen. Satu lagi Tan Sri, lain kali janganlah bagi Megi. Bagilah beg LV, bagi beg seorang satu. Baru cun, syoknya jadi bangsa LV sindir Nizam. Ustaz LV sudah buat ucapan N43 bijak memilih Suara pembangkang perlu di Dewan Undangan Negeri Membawa suara rakyat Jangan asik tukar kereta je Exco-exco Baru tiga kerusi takkan dah tak boleh tahan Kuasa rakyat kena dengar Komen pula Muhammad Ismail Pada masa sama Rata-rata menasihatkan agar PAS berhenti memburukkan parti lain yang bertujuan membunuh imej pihak lawan di dalam ceramah-ceramah kempen mereka. Mereka menganggap pembangkang sudah terlebih mengata AMNO sehingga tertelan kehak sendiri. Mereka juga yakin kekalahan PAS bersatu di kerusi tersebut kerana kesilapan mereka sendiri yang bermain dengan fitnah. Terima kasih kerana bantu burukkan UMNO. Rakyat bosan politik buruk-buruk, buruk memburuk, bunuh membunuh persepsi lawan. Berpolitik biar profesional, lawan prestasi, lawan merit. Bukankah orang Pak Kijo sendiri tak pofen, tak guna? Rakyat negeri tahu siapa yang boleh harap buat kerja bela nasib mereka, kata Abdul Rahim. Sekian dulu untuk kali ini Sah Awi YB Baharu Negeri Barisan Nasional kembali bergaya PAS Tersungkur teruk Sekian dulu kita jumpa lagi